Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So dekat sini ada sedikit macam tutorial lah. Okay, ada mungkin ada antara kita yang belum pernah lagi menggunakan Microsoft Teams untuk kelas. Jadi ini basic macam mana kita nak create Teams untuk kelas kita. Okay, yang pertama sekali boleh klik dulu dekat Microsoft Teams. Okay, macam saya ada di icon sini ataupun boleh juga kalau type dan search di bahagian program. Kemudian macam saya memang dah ada account yang save dekat sini. Jadi kita akan gunakan kita punya account Poly. Okay, gunakan account Poly. Boleh klik terus macam saya dah save tadi, ataupun kalau tuan puan belum pernah login lagi, boleh typekan ID dan juga password tuan puan. Okay, jadi lepas login, ini paparan kita. So apa yang ada pada paparan ini ialah kelas-kelas saya yang aktif. Okay, kalau kelas yang dah tak aktif, saya ada juga letakkan di bahagian hidden. So ini kelas yang lepas, dan di bahagian atas ini ataupun di bahagian your teams, ini adalah kelas kita yang kelas saya yang aktif lah, ataupun team saya, kelas ataupun work teams yang aktif untuk semester ni. Okay, jadi bagaimana cara untuk kita create teams yang baru? Kita boleh pergi pada ikon atas ni, ataupun kalau saya boleh besarkan sikit. Okay, so tengok pada sudut kanan atas. Okay, jadi dekat sini kita boleh create teams. Buka baru. Jadi dekat sini kita boleh ambil create team yang mula-mula ni eh. Create team. So kalau kita nak create team untuk kelas, kita boleh ambil yang pertama. Okay, untuk kelas. Kalau kita nak create team untuk tujuan kerja, untuk kita dan rakan-rakan sekerja kita, kita boleh ambil staff, ataupun kalau ada lain persatuan-persatuan dan sebagainya, kita boleh pilih mengikut yang template yang sedia ada lah. Jadi untuk sekarang kita nak create untuk kelas, so kita ambil kelas. Okay, namakan teams kita. So saya create satu dummy lah dekat sini eh. Katalah saya create satu sesi. Okay, boleh namakan kelas tuan puan. Contoh saya letak DEM1A contoh. Okay, sesi 2 2122. Okay, dan description dekat sini optional. Kalau nak letak description boleh, kalau tak nak pun tak apa. Kemudian kita boleh create next. Jadi dekat sini kita boleh, dia akan tanya untuk add people to kelas yang kita dah create ni. Jadi kita boleh add manually dekat sini, tapi paling senang ialah kita sediakan teamnya dulu dan kita generate code. So kita bagi kepada student kita, mereka akan masuk menggunakan kod yang ada. Jadi tak perlulah kita nak add satu setiap seorang okay, ke dalam teams kita. Lagipun kalau ramai macam tak praktikal. So kita boleh create je dulu teams dan kita akan bagi kepada mereka kod. Nanti kejap lagi kita tengok macam mana. So kalau dalam kelas kita tu, iaitu untuk student, sini untuk teachers. Kalau kita ada contoh macam kita nak tambahkan rakan sekerja kita sebagai pensyarah assist contohnya. Okey, contoh kat sini saya letak nama Puan Nur Azlina. Contohlah Nur Azlina. Okey. Okey, contoh Nur Azlina. So dia akan keluar. Okay, katalah saya tambah dan kita add.
Jadi nanti Puan Norazlina akan bertindak juga sebagai teacher untuk tim sini. Okay, so kita boleh close. Dan automatik paparan ni akan keluar. Jadi sekarang macam mana kita nak add pelajar? So kita boleh klik dekat tiga titik ni. Okay, klik pada sini dan ambil pada manage team. Kalau kita nak tambah seorang-seorang tadi pun boleh juga pergi dekat sini eh, dekat add member. Tapi ini sama macam tadilah. So yang ini saya sarankan kalau ada pelajar kita yang tertinggal, mungkin ada seorang dua yang tak masuk lagi, jadi kita boleh addkan mereka. Tapi kalau untuk permulaan, saya sarankan kita gunakan, okay, pergi dekat manage team. Kemudian pergi pada setting. Dan tengok di bawah ada team code. Okay, team code. Klik pada team code. Kemudian dekat sini, share this code so people can join team directly. Jadi kita takkan dapat request ke apa sebab kita hanya bagi kepada pelajar kita saja. So klik pada generate dan kita boleh copy. So copy to clipboard. So kita boleh pergi dekat group WhatsApp ataupun Telegram student kita. Kita paste dan kita minta mereka klik je. So bila mereka klik, mereka pun kena ada account. Yang penting student pun kena ada account Teams yang aktif jugalah. Pastikan mereka punya account Teams tak ada masalah. So bila diorang dah login, jadi kita bagi kod ni, nanti bila diorang dah login, diorang klik je, diorang akan automatik masuk dalam kelas kita. So nanti kita boleh check. Okay, kita boleh check dekat members ni. Kalau ada pelajar masuk, dia akan bertambah dekat sini. Okay, so macam tadi saya addkan nama Puan Nur Azlina secara manual. So nama dia memang automatik ada kat sini lah. So katalah kalau ada pelajar yang tertinggal, contoh macam pelajar kita ada 40 tapi kita check, oh baru ada 38 orang je pelajar, mana lagi 2? So kita check. Lepas tu kenapa sih siapa pelajar tu? Jadi kita boleh add member kat sini pun boleh juga. Okay, ataupun guna cara tadi, boleh klik dekat tiga dot ni dan kita add member, sama je. Okay, so kalau yang dekat sini kita boleh add member, dia akan keluar paparan yang sama. So kita type nama pelajar. Contoh kalau nak type nama Mohamad, so kena type penuh lah nama pelajar, ambil nama pelajar tu penuh. Dan kita boleh check nama mereka, ada nombor pendaftaran sekali dekat bawah. Sebab pelajar-pelajar kita semua dah didaftarkan dan mereka sepatutnya memang ada account Teams masing-masing. Yang mana ID-nya dapat daripada Uni ICT. Okay, so kita boleh type nama penuh mereka. Jadi nama akan keluar, so kita pilih yang mana satu pelajar kita lah. So itu adalah asas macam mana untuk kita create Teams dan juga untuk kita tambah member ataupun tambah teacher ke dalam Teams kita. Okay, itu sahaja. Terima kasih.